Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Ada ustaz bapak tanya tentang puasa. Kita ingat ustaz kan mesti ustaz akan bilang, eh kena puasa ya, tak apa apa tak larat baru batal. Kita ingat ustaz cakap gitu, tak ada. First thing keluar apa dalam mulut dia, jangan puasa ya, jangan cuba pun. Ha. Sebab dia tahu sakitnya macam mana presin jantung dan dia tahu kita orang yang akan cuba puasa. Tapi dia tahu itu haram puasa Yang mengatakan kita wajib puasa Allah Yang memberi kita sakit Allah Yang mengatakan kita tak boleh puasa Allah Maka jangan ikut suka kita sendiri Jangan ikut suka kita sendiri Itu hukum Allah Pegang hukum Allah Kemudian bapa dah meninggal Mak pula sakit Pun tanya Nabi Alhamdulillah Same thing dia punya jawab Jangan puasa ya Jangan cuba pun Sebab dia tahu orang akan lumrahnya Orang yang biasa puasa akan cuba nak puasakan yang memang tak puasa tu lain cerita tak sakit sakit ujung siku pun dia tak puasa ha? ha? kalau orang yang apa memang puasa dia tahu akan cuba puasa maka jawapannya lah apa jangan puasa ya jangan cuba pun ha. sebab dia tahu mak kita punya sakit dia kenal ke kita tahu semua dia akan sebutnya begitu ha? orang orang alim lain dia punya jawab ya jangan puasa ya jangan cuba pun Allah jangan cuba pun ya jadi kalau sakit puasa juga sakit ada saya biasa kunjung orang dekat hospital saya, saya pergi kunjung pula dia sakit dalam wad nurse nak kasi ubat tengah hari uh, i'm fasting saya bilang ente puasa kalau ente kuat puasa bukan apa ente masuk wad ente puasa dalam dalam masuk wad ente puasa eh, lebih lama ente dalam wad sebab tak makan obat tak bikin apa tak akan apa semua ente pu batalkan puasa ente ente dah sakit dah dalam wad kan ente batalkan puasa insyaallah besok ente bes keluar wad Nas kasih dia obat nak kasih ubat bat. Batalkan puasa. Eh nasib baik betul pula aku tak tak keluar nanti dia, dia, dia. Esok besok keluar pula buat. Alhamdulillah. Ha, jadi apa apa dia besok keluar buat. Kalau besok tak keluar ustaz kata bila suruh batalkan puasa besok keluar buat. Takdir Allah Taala sembuh pula dia besok keluar buat. eh betul lah. Dia, kau makan ubat aku bulan puasa masuk hospital masuk puasa ada orang bulan puasa masuk hospital dia puasa. Ana tak peduli. Kau tak bilang bikin apa dia masuk hospital kalau lagi tu kau tak dengar cakap doktor. Betul tak? Kalau kau boleh puasa kau sakit, sakit yang masuk hospital lah buat orang layan kau betul-betul tak boleh makan, tak boleh kasi obat, tak boleh bikin apa kan kendala orang nak tengok kau punya sembuh tak sembuh, temperature turun tak temperature turun, obat dah ambil ada perubahan ke tidak. Jadi tak pasal-pasal orang kena tukar ke sistem pasal kau. So kerja malam aja semua tek malam boleh kasi obat, boleh lagi. So, siang susah nak check dia tak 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 makan obat, kan tak ada kesan. Kan ada tu namanya. Ada ngada ya. Uh, tak tak boleh apa-apa ikut hukum ya, tak boleh ikut ngada-ngada, Ikut hukum Allah Taala. Ha, baik Orang yang kedatangan sakitnya Pada malam hari Wajib dia niat puasa Orang sakit pada malam hari Niat puasa ha, Kemudian apabila datang sakitnya Baru dibatalkan ha, Yang ada sakitnya datang-datang ha, Niat juga sakitnya datang Batal lah Sakitnya tak datang Jangan batal Ini yang tadi yang boleh tak puasa terus Orang sakit yang idap Sakit yang idap, ada darah tinggi, ada kencing manis ya. Yang kalau puasa, confirm mudarat punya maka tak wajib niat pun tak wajib niat pun dan tak mampu qada fidyah saja fidyah saja ya baik kemudian bermukim orang dalam musafir tak harus tak berpuasa tidak berdosa tidak makruh ha kita akan sebut dia ya, di sini bermukim tu maksudnya apa musafir tu maksudnya apa musafir safar yang mengharuskan jamak kasar. Iaitu apa? Long distance short stay. Perjalanan yang jauh tetapi akan berada safar pendek waktunya. Empat hari. Itulah kasar. Kasar ya. Saya nak pergi temerlo. Temerlo dari batu Pahat kira long distance tak? Jauh tak? Jauh. Tapi saya nak stay sana lima hari. Long distance long stay. Kalau lima hari selesa. Kalau selesa kena dah tak boleh kasar. Dah tak boleh kasar pun dah kena puasa lah sebab dah selesa. Ha. Saya nak pergi satu negeri tempat saya nak pergi satu tempat yang jauh. Ha? Saya nak stay tiga hari. Boleh tak saya tak puasa selama tiga hari tu? Tengok jauh tu macam mana. Saya nak pergi tempat yang jauh iaitu apa? Di mana? Simpang Genggam. Sebab pada saya dah kira jauh lah. Upamanya, pada saya dah kira jauh Dah kira jauh sebab saya naik basikal Boleh tak saya tak puasa Bangenggam Tak boleh, belum sampai dua marhalah Tak boleh Long distance, jauh, jarak jauh Tapi short stay, empat hari tak boleh lebih Tak masuk perjalanan Empat hari stay, begitu ya Dan safar yang diharuskan untuk tak puasa Ialah safar wajib, safar sunnah Dan safar harus safar makruh, safar haram tak boleh. Bulan puasa nak ziarah okeylah. Bulan puasa bos suruh, ketua company, ketua jabatan kita suruh pergi bikin ada kerja di Kuala Lumpur. Wajib tak pergi tu. Kan pekerjaan. Wajib pergi. Maka tu safar yang wajib, harus tak puasa. Bulan puasa nak ikuti ceramah syarahan serta berbuka puasa di rumah sepupu saya di Terengganu dia undang kita itu safar apa namanya sunnah boleh tak puasa bulan puasa nak pergi jalan masjid keling nak beli tudung bawal pasal tudung bawal dia cantik pakai raja semua tak ada jual Air hitam semua tak ada jual ada dekat jalan masjid keling saja 21 Ramadan dia jual halus tudungnya umpamanya. Harus tak tak puasa? Harus. Sebab beli tudung hukumnya harus. Ha. Hukumnya harus. Jadi harus. Asal dia tak boleh cari can. Eh mari kita pergi jalan majid keling ke jalan majid Cina pun tak boleh. Kalau begitu. Kerana apa? Cari can untuk tak puasa. Ha? Cari can tak puasa. Ha? Tak boleh. Ha. Baik. Bulan puasa ajak anak-anak pergi makan angin pergi Disneyland. Disneyland di mana? Di Amerika ke di England? Hah? England ya. Ta tak tahulah saya buat ada di Disneyland lah. Ajak ajak anak pergi pergi makan angin di Disneyland kasi dia nak main-main permainan sana. Nak main roller coaster lah, main apa semua. Harus tak tak puasa. Harus. Sebab apa Disneyland samalah hukumnya dengan taman permainan. Budak-budak hukumnya main harus. Boleh. Asal jangan niat nak sengaja nak ponting puasa tak boleh. Nah, itu Allah punya hukum ya, Allah punya hukum. Tetapi niat tu dalam hati ya. Kalau kau bilanglah saya nak pergi KL pasal saya nak ceramah. Tapi sebetulnya dia ada girlfriend di KL. Dia ada lima ceramah, ada 10 maulid sekalipun. Tapi kalau tak ada pasal girlfriend dia tak jumpa, dia tak akan pergi maulid pun tak apa. Pasal nak jumpa girlfriend, dapat setengah jam jumpa girlfriend pun jadilah. Tahan dia konon-konon ada -konon, maulid lah, ada apa semua tu. Iaitu sebab-sebab yang tampal. Camouflage namanya. Kalau Al -ta taklah tahu apa niat kamu dalam hati. Ha, Okey? Kalau Al -ta taklah tahu apa niat kamu dalam hati. Bulan puasa, nak pergi Kambodia. Nak beli tembakau, nak buat niaga rokok Apa hukum? Paling-paling tidak, makro. Tak boleh pergi. Bulan puasa, nak pergi Bangkok. Pasal nak kena jadi has, apa pengadil ada peraduan joget pondan. Ha, umpamanya kan Bangkok ada joget pondan ya. Dia pula ni mahir tentang jadi joget pondan. Orang minta dia jadi pengadil umpamanya, wakil negeri negeri jiran. Boleh? Tak boleh. Kenapa safarnya pun tak boleh, perginya pun tak boleh, maka tak boleh. Baik, ha, sekarang saya mau tanya nak tengok yang kita belajar ini semua sebab ya. Kalau lebih kita faham, lebih pahala kita tahu. Walau anda tak pernah pergi safar pun, aku tak ada pasport pun umpamanya ya. Orang tak pernah pergi safar, anda lebih mengetahui hukum puasa, lebih besarlah pahala anda. Tak sama orang mengetahui dengan orang tak mengetahui. Baik. Kita bilangkan orang safar yang jauh dan yang tidak lama di sana 3 4 hari haruskan. Sekarang saya mau tanya. Ya. Saya hendak pergi ke Temerloh. Saya nak pergi ke Temerlo 10 hari bulan Ramadan sepupu saya sudah jemput. Dari awal daripada bulan Syakban saya sudah pasang niat. Saya plan nak pergi sana pukul 8 pagi nak keluar rumah anak beranak naik kereta. Bila saya boleh buka puasa? Adakah A eh, yang pertama kerana saya sudah niat nak musafir maka 10 hari bulan Ramadan tu saya tak sahur, tak niat pun. Pasal aku dah niat nak musafir dari bulan Syakban aku pun dah. Maka tak sahur tak niat pagi-pagi serapan nasi lemak anak beranak buat bekal jemput-jemput makan dalam kereta. Ha? Ataupun eh tak boleh. Engkau dah lepas keluar kau punya mukim, baru kau boleh boleh. Kalau kita orang Parit Raja dah sampai Air hitam ke dah sampai Yongping baru engkau boleh batalkan puasa engkau. Dah boleh kasar baru boleh batalkan puasa. Ataupun tak boleh. Kau dah sampai Temeloh baru kau boleh batalkan puasa. Mana yang betul? A, B atau C? Yang dah tahu tak payah jawab. Eh dah tahu tak payah jawab, tak tahu macam mana nak jawab. Hmm? A, B atau C? Sebab saya dah niat ni dari sekarang dah niat. A, memang tak niat puasa pun. B, saya dah keluar mukim saya. Kalau saya nak kasar, saya dah boleh kasar. Maka sekarang baru saya boleh batalkan puasa. Ataupun saya nak lebih selamat di Merlo, destinasi. Baru saya dah kira sebagai orang musafir. Baru saya batalkan puasa. Yang mana? pertama, kedua atau ketiga? B. B ya. Tiga-tiga tak boleh. Ha, nasib baik kita belajar. Kenapa tak boleh? Kata orang musafir gitu. Sebab dia bilang orang tu syarat wajib puasa orang musafir. Masuk puasa waktu subuh. Ketika subuh kau belum safar, kau masih dalam rumah. Maka dalam rumah awak mesti tu siapa dah musafir ke belum? Belum, masih kedah orang bermukim. Maka wajib puasa dan puasa itu pulaknya Ramadan Tak boleh batalkan Maka kena wajib puasa dan wajib sudahkan puasa Habis orang kata musafir harus tak puasa Kalau bang subuh Awak punya status sudah orang bermusafir Awak orang parit raja Dah keluar air hitam Bang subuh Dia kena keluar sebelum subuh Dia kena keluar pukul 5 begitu Orang bang subuh dia sudah Dah jauh-dah jauh daripada kawasan dia Ah, ha, Maka Barulah kita musafir kalau orang yang keluar pukul 8 pagi tu tak boleh tidak kena completekan puasanya. Dia boleh tak puasa bila besok baru dah kira besok sebagai dia dah di luar negeri. Baru boleh, baru boleh. Begitu juga ya, orang yang pergi umrah dalam bulan Ramadan. Naik flight pukul 5. Patut pukul 7 bang maghrib kan? Lagi berapa jam? Pukul 5 flight, pukul 7 bang maghrib. Berapa jam lagi? 2 jam lagi dia nak buka kan? tapi dia flat pukul 5 sepanjang perjalanan dia terang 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 dia akan dijangka sampai Jeddah sebelum maghrib jadi bila dia buka puasa di mana di Jeddah selagi tak nampak matahari terbenam selagi tu tak buka puasa KL sampai Jeddah berapa lama 9 jam 9 jam baik-baik tinggal lagi 2 jam kadang kena tokok lagi 7 jam agak-agak boleh tahan tak tak boleh batalkan puasa. Tak boleh batalkan puasa. Ha? Kecuali pening, letih, sangat lapar, sangat dahaga. Maka diharuskan buka puasa dengan sebab iaitu apa? Masyakah, kepayahan. Tetapi tidak dengan sebab safar. Sebab dengan safar dia belum dia tidak dia, dia tidak valid. Ha, begitu ya. Tahu sebabnya. Jadi dia batalkan puasa dah dah pukul tujuh, dah tak boleh tak boleh pukul 7 terus dia minum. Kalau dia masih boleh tahan sampai dia rasa tak tahan, kalau dia tahan dia kena sampai jedah baru dia buka puasa. Kalau dia tak tahan, letih ke, sakit ke, umpamanya, maka dia batalkan puasa atas sebab masyakah kepayahan, bukan atas sebab safar. Ha nah, begitu ya. Jadi kita kena fahamlah itu tentang bab orang-orang yang musafir diharuskan tak puasa, ya. Baik, kemudian syarat sah puasa. Syarat yang sah pu puasa pertama orang Islam. Kalau orang kafir tak sah puasanya. Sama ada kafir asli ataupun kafir jadi-jadian. Nauzubillah, iaitu kafir yang samar kafirnya seperti orang yang mengikat selain pada ahli sunnah wal jamaah. Dia mengatakan Tuhan semaya atas langit. Dia mengatakan Tuhan bertangan berkaki. Dia mengatakan Tuhan duduk. Dia mengatakan Tuhan duduk ha, atas arash. Semua tu mensifatkan Tuhan seperti makhluk, ya. Batal syahadat. Cuma kerana dia masih sembahyang macam kita, menghadap kulit kita, kita tak boleh bilang dia kafir. Tapi Tuhan mengetahui bahawasanya, dia punya Islam masih valid ke tidak? Tidak. Haa, na'udzubillahimazalik, ya. Begitu, ya. Jadi, orang kafir tak sah puasanya. Walau dia niat, walau dia tak tak makan, tak minum sekalipun. Haa dia puasa umpamanya ya. Wah, today I'm fasting you know. I never eat. But you are not Muslim. But I know the niat. You see, nama itu sama Tahu pula semua umpamanya. Tapi belum syahadat tak sah puasanya. Kerana puasa adalah ibadat. Ibadat adalah kepada Allah dan kau belum i'tiraf Allah sebagai Tuhan apa nilai kau punya ibadat tak boleh ya maka kedua Yes. Ah, ha, kanak-kanak yang belum mayas tak sah puasa yang orang lampau tu anak dia 3 4 tahun dia puasa. Eh dia tak nak makan bulan puasa. Akak suruh tak nak makan ikut akak dia tak makan tak minum tak makan tahan, tahan. Tak puasa. Kerana apa? Bulan mumayyiz bukan ahli bagi ibadat. Macam tu kita kalau cucu kita kecil-kecil ya. -kecil, eh? Cucu kita kecil umur 3 4 tahun kita sembahyang dia ikut kita tak beli niat imaman tau pasal dia bukan makmuman. Ah, ha, dia kira dia bukan sembahyang dia baru main-main sembahyang. Ha, ah, ya. Yeah? Kalau dia mumayis, kita boleh niat imaman. Walau dia sebayang tergoyang-goyang pun, kita niat imaman. Kenapa dia makmuman? Kalau dia belum mumayis, kita tak boleh. Maka dia bukan ahli bagi puasa. Baik, suci daripada hid dan nifas. Tidak sah bagi yang ada, masih ada dalam hid, nifas. Walau sesaat pada awal hari sekalipun. Ha, namun yang sah, namun sah bagi yang putus darah pada malam walaupun dia belum mandi hadas sehingga terbit fajar. Baik. Kalaulah dia bilang, alamak aku ni biasanya berhenti haid malam. Nanti kita akan sampai pada niat orang perempuan haid ya. Aku biasa putus haid malam sebelum subuh. Ini hari pula nampak macam ada lagi lekas-lekas lah berhenti ni tengah sahur ni. Masih ada setitik, dua titik. Berhentilah cepat. Orang bang subuh saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tengok masih ada lagi satu titik darah keluar. Last drop Satu titik Satu detik Tetap awak dikira orang yang hit Tak sah puasa awak Tak sah puasa awak Ya yeah? Baik ya yeah? ah Tapi kalau dia putus hitnya malam Putus hit pukul 2-3 pagi Pukul 10 dia masih ada darah Dia niat Fahamnya Besok dia nak bangun sebelum subuh lah Nak sahur apa semua Telah jak, bangun pukul 6.30 Alamak dah siang hari Sah puasanya Walaupun dia belum mandi Kenapa siang hari puasa dia sudah tidak ada darah. Maka sah puasanya. Ya? Baik. Yang berikutnya ialah apa? Sempurna akal fikirannya. Tidak puasa-puasa kalau gila sejenak sehari pada siang hari puasa. Baik. Yang berikutnya ialah apa? Sah puasa pada hari-hari yang diperbolehkan puasa. Dalam setahun ada hari-hari yang tak boleh bukan puasa. Berapa hari? Berapa hari? Yang secara mutlak lima hari Hari raya puasa Hari raya haji Tiga hari tashrik Haram puasa walau apa puasa sekalipun Nazar ke qadak ke haram Lima hari ni Ada lagi lima belas hari Iaitu daripada enam belas sya'ban sekarang ni Enam belas sya'ban sampai tiga puluh sya'ban Dah separuh kedua sya'ban Tak boleh puasa Kecuali Puasa fardu Sebutkan puasa-puasa fardu Berapa jenis puasa fardu? Pertama Ramadan atau kadaknya. Kedua, nazar. Ketiga, dam. Orang pergi haji, pergi umrah, ada buat buat salah, dam. Lagi, kafarah. kafarah. Kafarah sumpah, kafarah zihar, ha? kafarah. Lagi, istisqa, minta hujan. Minta hujan, dah kemarau, maka tuanku pun bertitah. Semua rakyat diperintah untuk hari sekian-sekian turun ke padang, kita nak sembang istisqa. Semua dia perintah puasa. Wajib puasa pada hari itu dan tiga hari sebelumnya. Empat hari jadi wajib. Ha. Dan, dan dalam lima belas apa separuh kedua bulan Syaban itu haram puasa kecuali yang wajib-wajib tadi kita bilang dan juga bagi orang dah terbiasa puasa sunat dia memang suan senantiasa puasa sunat selang hari seli hari puasa sunat ataupun Senin Kamis Senin Kamis memang selalu dia buat Senin Kamis, Senin Kamis, Senin Kamis Senin dia puasa, Kamisnya sudah 18 Syakban Boleh Kerana dia biasa Kenapa tak boleh puasa lepas kedua apa paruh kedua Syakban Pasal kalau dia tak biasa puasa Ramadhan tu wajib Ramadhan tu satu bulan Dia tak biasa puasa, dia memang dah dahuli puasa beberapa hari Maka ujung Ramadhan nanti dia letih keletihan Lain dia orang dah biasa puasa Puasa macam mana pun dia tak ada apa-apa Puasa macam mana pun tak ada apa-apa Ha, sebab itu yang dah biasa puasa boleh puasa. Tak datang puasa, tak biasa puasa, tak pernah puasa suku sunat. Lepas 16 Syaban datang dia punya alim. Ana ha, ingat nak puasalah. Eh, tak ada sembang tahun kau tak puasa, 16 Syaban, 17 Syaban baru nak puasa sunat. Tak boleh, tak sah kau punya puasa begitu ya. Ha, dan hari Syak tu 30 Syaban, dua sebabnya tak boleh puasa. Satu kerana dia 30 dia separuh kedua bulan Syaban, satu kerana dia kalau hari Syak ha, Maka tak boleh puasa ya? Ini saya selalu sebut ya? Tak boleh puasa pada hari raya Itu untuk siapa sebetulnya ya? Agak-agaknya kalau dia bilang tak wajib puasa apa Kalau dia tak dikatakan haram puasa pada satu syawal Agak-agak kita puasa tak? Hari lain pun tak puasa ha? Bulan bulan rejab pun tak puasa Dia kan buat satu syawal ni pasal tapi kalau orang-orang salih kalau Allah Ta'ala tak mengatakan haram puasa pada satu syawal agak-agak mereka puasa tak? puasa pasal mereka tak nak pisah dengan Ramadan tapi Allah Ta'ala nak mereka break Allah Ta'ala nak mereka makan minum Allah nak jamu mereka maka haram puasa maka mereka pun tak puasa kita pun ikut bersama tak diharamkan pun kau tak puasa <laughs> gitu ya ha. macam buka awal buka awal agak-agak kalau tak bilang buka awal tu afdal orang salih buka awal ke buka lewat? Lewat dia sembahyang maghrib dulu dia dah lapar tak kisah lapar kan Dia sembahyang maghrib dulu dia doa dulu Pukul 9 baru dia makan Agak kalau tak bilang buka awal tu afdal Kita buka awal ke buka kemudian Awal juga Sama juga Tapi kerana apa Allah Ta'ala nak orang-orang salih apa, Segera makan dan minum hilang dahaga, dapat tenaga dan dapat fazilat kita pun, korang-korang ambil fazilat lah padahal kalau tak bilang awal pun kita memang apa, buka awal juga begitu ya Ah, uh, bye. bye.